Hai semua, hari ni episod keempat. Saya akan share dengan korang apa saya buat dengan saya punya intercom. Okay. Okay, hari ni kita punya progress. Kita dah simen body. Tapi simen habis lah. So, kita tunggu kita order. Hari ni kita datang tengok, kita dah tarik balik yang kemek-kemek ni. Kita ketuk. So sekarang ni kita nak simen lah kalau boleh. Ni kita kalau tak fiber balik and sini atas semua kita dah scrap yang mengelupas tu. So, sekarang kita dah tunggu untuk semen lah. Dalam kita dah tampal, lepas tu semen balik lah. Ini nanti kita akan tutup balik semua ni, kita akan tutup balik. Kabus dalam mangkuk, jam-jam piasap naik remang tengkuk. Tengah borak ada orang sampo, barang dah baik tak payah nak tengkuk. Wow, bos tak kalah kan. Kita dah letak simen, ini simen kasar lah. Untuk mana-mana kerosakan dekat body kereta. Ini tengah progress lah. Ini bekas kemek. Okey, untuk episod kali ni saya tunjuk dekat korang apa yang saya beli kat online untuk tahan ataupun untuk menahan daripada panas masuk ke dalam kereta. Ini adalah apa yang saya beli daripada Shopee. So kalau korang nak tahu kegunaan benda ni, korang kena tengok episod yang akan datang, sebab saya akan share macam mana nak guna benda ni. Dia lebih kurang macam soundproof. Korang boleh tekan link dekat bawah yang saya akan share. Korang boleh tengok dekat situ. Siap dengan harga. Ha? Sangat berpatutan. Harga murah dan berkualiti. Sekarang kita tengah gaul. Gaul kuih lah. Kita tengah gaul ini. Simen. Kita campurkan dia punya bahan. Ini kita tengah. Ini yang dah. Kita simen lah. Mungkin lagi 30% ke simen, lepas tu kita dah boleh start gosok. Kita pun sedang. Bagian-bagian yang tak rata tu kita gosok lah. Sebelum kita nak tampal tu lah, kita gosok untuk bagi dia rata. Korang kalau nak hantar kereta untuk cat pun boleh call saya, sebab saya ada bengkel mengecat yang black body and paint. Sekarang ni kita mesti PKP, kita jalan buat by appointment. Okay, so kalau korang nak hantar time ni, korang kena call and kita akan buka lah untuk ambil kereta korang. Sekarang ni kita tengah jalankan projek ni, Innocom 2.2 daripada saya untuk jadikan camper van. Progress yang korang tengok sekarang dah banyak berubah daripada awal. Daripada body dia teruk, sekarang dah simen. Daripada sini kita nak cat. Kita tengok nanti cat warna apa. Tunjuk nanti. Kalau korang hantar cat dekat bengkel saya, memang kita dah sediakan oven lah. So kita bukan cat dekat luar. Kita pun sedap. Kita semua nak sedap. Dari cikgu kita kita. Kami bagi tak borak. Ketari dalam tak tolak. Kita semua nak sedap. Proses menggosok. Okay, hari ni hari yang ketiga dah. Kita dah start gosok semua tempat yang kita tampal. Kita tengok. Alright. Lepas gosok pada oven, InsyaAllah lepas masuk. Terus lepas lah, masuk dalam. Masuk dalam, lepas lah. Boleh. Sikit je lagi untuk kita menampal. Kita tengok memang dia punya tempat tampal ni memang banyak kena tampal, sebab dia banyak yang karat. Tapi tak apa, dah siap, nanti kita tengok apa ni. Yang pecah itu tempat kita dah tampal. Kita dah letak fiber, kita tampal balik simen. So kita dah nampak cantik rata kat situ. Kita nak masuk chat. Let's go! Okay, hari yang ditunggu telah pun tiba. Macam hari raya.
kau nak tahu saya cat warna apa kereta saya setelah saya tanya korang, saya minta pendapat korang. So result dia saya dah ada sebenarnya. Warna apa? Okey, kau kena sabar. Sekejap lagi saya tunjuk warna apa. Hitam pun sedap.